يسيادي أموالنا ميادينا وبلا مدينا ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وقوموا بما أوجب الله عليكم من حق وقوم بعدي ألا وإن هذا الوقوف لمن عليكم حق الوالدين وحق الأقارب فقد جعل الله ذلك بالمرتبة التي تلي حقه سبحانه وتعالى المتضمن لحقه وحق رسوله وقال واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى وبالأيتام ربي غني عزتانو अमल देवानों ने वाकिप को ने नाराज करना, आता इशारा दीवी, आता तो प्रोत्साहन इशारा, लगे आ, ये रघुदान आता, आता तो प्रोत्साहन ही, तरफ भी ये खालो रजू, आता आधा बाई भी दीवी, आता आई बाई, रबी सुबानो का, सदर का आना भी रसूल आम मुझे ही सदर, पर वापस बुला वाला जिले को भी शेरा Tetapi jauhlah dengan para watak kami kini akan bina. Harap bahaya sedikit kalau dah lagi sedar. Komisi kurba nak bahaya serai bahaya sedikit. Tidak kalau dah lagi arah kini mungkin. Akan jalan kita pula tak pun lagi kewajiban. Yoni, aku masalah teraga pada mulut harap dia berubah pada mulut ayu. Yo aku akan putin asal bahaya sebut tu nak putin. Ibu tanya anak saya pun dia kalau lagi. ولقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم وقع قصبت النبي ربي لكنا بر الوالدين مقدما على الجهاد في سبيل الله هذا أكبر تنفو دلبو جهاد دولة دبرا لكنا سلام نورني دلقى الراجع لتبتو جنة للمحنة في جهاد جهاد سدورة دبرا سعيد هذا أكبر جاري دلبو كنا حديث سيدي Apa kali Muslim itu disentuh setiap jumlah nama sahaja nama dia kami satu nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita pun tinggal pada yang jumlah nama sahaja. Aku nama dia Abu Nallah Taala. Mereka lagi rata turun di bawah jalan tapi dia dah menan ala salat ala waktu. Salat ayat Allah salat dengan dia. Untuk semua itu, ekor nama salat itu wani aru. Yang nani biru walidi. Ada pegari dalam salat asal. Amal mungkin ada pegari dalam salat di satu negara. Yo ada pegari dalam ini. Mari kunjungi. Nabi Yunus ini sallallahu alaihi wasallam ini ada pegari dalam bukan kaulah yang negar. Nabi cerita ini sekarang cemar jadi. Pabes cerkarba. Pula sunatkan putih kan jadi. Yo fete pohon raban deh isi jadi nulas. Jangan dirapi. Bila ada apa je lagi. Nabi kata apa serbi suanu taala tiap. Nabi kemo ada apa gemeci serbi neraka gemeci. Gunung sulit kecil kamu. Ia kejaran rapi hanya di mana yang ini. Nampi tinggal labor ia dekat telu. Alas teh diras teh. Jalan apa hanya. Jalan tiada apa, harapan bidari telepon waris kita mampir di saat jeda, waris kita mampir kah? Malah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam manahamba yusatalah ubi rizki, wayasalah ubi asari. Namni fedegar, rapi rizki saya sahabat itu, ubri sahaja itu, aliasan rahimah, rahimah biyamat kalau tuh jadi dal, rahimah lah rahim itu dua yang jodohnya. Ada apa nama dari? Nabi kita ada apa nama dari? Makam batu, rezeki sah buta kahdi kekalan. Umri sah umri nama mekata. Wallahu ini tuh le, ilmu sah ilmu berakabulat. Rabbil Subhanahu Wa Taala, akawa dan dunia tenar regirate ini kerana itu diruta. Tanah, nabi, bati tanahis, bati tiarumis, jalanlah apa berbuat apa. Di mana anda berbuat kebajikan?
कैसा उल्लंघन करो भाई दूसरा तरह वो मेरे स्की रस्की तो पर मार लगा भी चार ऊपर ऐसे ही सूदी पर बाद मेरे स्की बाकी दिन तो रस्की मेरा ना बगैर यो अबर बाद बता सूदी भी अमेरिका में हाजिर तो रस्की मेरा ना बगैर अकम यू मने बता मैं दुकान इधर सुन तब ऐसे बुले सुन ऐसा कुछ किसे ही पता नहीं पड़ेगा सुपान होता हुर्रे दिला रुपये करने तो आप गोगो का नहीं ऐसा ही जरा बेसुमार होता बकर राबी तो सिंबे ही वो बकर जो ऐसा सिंबे ही सना मरिस की रबी बकर जो तो अल्लाह माफिया बकर जो तो कनो रुपये में आना बाजार जो तो जेन हुई अच्छी बाबा डाजेन हुई अति हम माफ़ा के ऑपरेशन आगे दिद्री बेहतर नहीं होती हंगे बेहतर नहीं आना उगा गवर्नमेंट साड़ी कराते रहते हैं टिप्पण नहीं अमूल लाल साड़ी तो उनकी सिकराए सिरे से बड़े हैं नमस्कार नहीं आराध्य नेतृत्व की देवी ये ना किसान के लाभ बाद ही रिश्ती किसान के लाभ बाद ही ये ना करते कि तुम्हारे कौन सी प्यार या कौन सी प्राप्ति की